Kenapa awak tanya saya macam tu eh? Saja je tanya. Awak ke hospital ke? Saya baru je masuk kerja ni. Kenapa eh? Kenapa suara tergagap tu? Tak ada. Saya bercakap dengan awak ni sambil saya berjalan. Saya mengah tak cukup nafas. Baiklah. Ni awak pergi jagalah pesakit awak tu. Mana tahu kot lepas ni dia orang minta nak nikah dengan awak. Nikah? Siapa? Malia, are you okay? You nak duduk? Tak apa, saya rasa lambat makan kot perut masuk angin. Saya masuk bilik saya dulu lah. Maria. You okay? You okay, Maria? Yeah, I'm okay. Sorry lah, Nadin. Guys, I ada kerja. I'll see you lunchtime ke minum petang lah. Kenapa dengan Dr. Syam tu? Macam tak nak jumpa saya je. Entahlah, Doktor. Semenjak 2-3 hari ni, Aisyah sangat dengan telefon. Kejap dia call orang, orang call dia. Sejak saya tak ada, ada apa-apa perkembangan yang perlu saya tahu ke? Saya dengan Alia hidup aman dalam rumah ni bila perempuan tu tak ada. Sabarlah Encik Di, sabar. Ingat Allah. Awak diam boleh tak? Bukan macam tu, tapi Yana cuma takut nanti ada barang terbang lagi. Tak payah nak perli saya. Sofia mana? Dia masuk bilik Edi. Encik Edi. Dalam Quran tanggungjawab siapa bagi makan, bagi makan, bagi minum. Tanggungjawab siapa? Dalam Quran pun ada tulis kalau nak keluar kena minta izin suami. Tak baca yang itu. Izinkan you pergi air station dan kalau you keluar dari rumah ni tanpa izin I jatuh tangan pada you. Dan kita bukan lagi suami isteri, Sofia. Andai ku sedih.